Wah, itu kena kok dah. Wah, itu kena kok lah. Wah, sekelit kesap, sekelit. Oh, lantau. Kamera, kamera. Lantau kamera. Kampalu. Si pareha tak kata kat naung. No, lantau ni kamera sih no. Ba ba ba. Hi. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hello guys. My name is Maria Aki. Si Cikia tenang aneh.